Adik kakak tahu kakak dulu. Teman. Mau buka adik. Adik. Oh, adik show kakak show. Dah busuk. Baunya, baunya. Baunya. Baunya tak enak. Baunya tak enak ya. It's a pupuk kan, of course. Come on, adik. Come on, adik. Wow. Sudah selesai, adik? I think so. Lalunya. Like kakak Mima. Excuse me, Papa. Okay, no problem. Okay. Ba. Aduh. Tidak. Kentut. Kentut. Oh, tepuk.